أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون قال رب فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم أربعين سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أخاف الله رب العالمين. فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين صدق الله العظيم. Alhamdulillah, kita baru sahaja mendengar bacaan qari sebentar tadi. Ayat tadi adalah cebisan kisah berkaitan dengan kisah Nabi Musa yang mengarahkan kaum Bani Israel untuk memasuki kota Palestin yang dikuasai oleh kaum yang gagah yang disebut di dalam Old Testament sebagai kaum Enak. Cuba saudara perhatikan terlebih dahulu ayat di atas ini. Sudah? Baik, sekarang dengar saya bercerita. Kisahnya, kaum Nabi Musa mengatakan kepada Nabi mereka, Qalu ya Musa inna nadkhulaha abadan madamu fiha. Kami sesekali tidak akan masuk ke kawasan itu. Fazhab anta wa rabbuka faqatila. Pergilah kamu berjuang dengan Tuhanmu. Inna hahuna qa'idun. Kami akan duduk lepak saja di sini. Cis! Kurang hajar ucapan sebegini rupa berani Bani Israel mengatakan kepada Nabi Musa alaihissalam. Adegan ini pernah berlaku kepada tentera Islam ketika mana Perang Badar. Pada waktu itu tentera Islam melihat tentera kafir dalam ribuan. Akhirnya mereka dalam keadaan takut pada waktu itulah bangun Al-Miqdad bin Amru. Ya Rasulullah, kami sesekali tidak akan katakan kepadamu seperti mana Bani Israel mengatakan kepada Nabi Musa. Pergilah kamu berjuang dengan Tuhanmu, kami akan bersama denganmu. Inilah kata-kata pahlawan Islam menyayangi Nabi mereka. Apa pelajaran yang boleh kita belajar daripada kisah ini? Ketika mana berhadapan dalam peperangan, sahabat Nabi tidak pernah meninggalkan Allah dan Rasulnya dan Allah beri kemenangan kepada mereka. Dan kepada kita, sekiranya berdepan dalam apa jua situasi masalah sekalipun, jangan sesekali tinggal Allah dan Rasul. Allah akan beri kejayaan kepada kita. Tapi ingat, sekiranya kita ikut cara Bani Israel mengatakan kepada Nabi Musa, apa yang berlaku kepada mereka? Dapatkan jawapannya di dalam surah Al-Maidah ayat 26.